Kiwi tadi. Oke, dan pergi di sepanjang jalan. Jalan, baby. Elifa. Hai, Toki main awak ni. Tak di madu. Bye bye. Rusa bintik tak ada. Ada ke? 200. Oh, krokodil. Belakang kau. Tapi yang sikut. Itu aku sayang. Lain sikit kau mana? Lain sikit kan? Niat ni apakah? Zain peganglah Zain. Mana Zain kat belakang? Mia pegang Mia. Ni ya, siapa tu? Wang. Ini awak, ini awak. Kancil tu dah sebintik. Kancil lah awak. Okey, jom. Welcome. Mana? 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 Mana?